Bang, abang kenal gak mungkin nih bang? Minat tengok MotoGP yang racing dalam TV tu tak kak? Akak tak kenal Hafiz Syahrin? Tak kenal? Aduh kak, rugilah kak. Eh, apa? Ha? Abang rasa? Eh, sama? Eh. Eh. Okey, salam. Okey, baik-baik eh. Ya, 20. 20. Tolong, tolong. Senang ke jumpa abang kat sini? Oh, okey. Sama. Minat race ke? Ya. Minat race? Minat. Oh, okey, okey. Dah tengok TV. Oh, minggu ni ada race. Kalau free datanglah. Okey, jumpa lagi. Bye-bye. Haa, dia anda dah terlepas kan? So, jangan risau. Saya akan ke stesen perkenalan seterusnya. Dan anda jangan lupa bawa geng lagi. Ramai-ramai datang. Haa, so, jumpa anda di sana. Bye-bye. Bye. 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 Bye.